Sebelum kita lanjut, jangan lupa tekan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Kuala Lumpur, memakai purda dan niqab menjadi taktik Muhammad Sajat Kamaruzzaman atau Nur Sajat untuk mengelakkan dekesan pihak berkuasa selepas usaha memburunya dilakukan Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS, yang mendapatkan bantuan polis diraja Malaysia PDRM. Dengan mengenakan pakaian sedemikian, selain dibantu seorang lelaki, Nur Sajat melarikan diri dari rumahnya di Petaling Jaya dekat sini ke kawasan sempadan sebelum lolos ke Thailand. Skuad khas harian Metro menjejaki semula laluan digunakan Nur Sajat yang dipandu arah lelaki terbabit yang dilaporkan menerima upah sebanyak RM20,000. Sumber memaklumkan. Selepas gagal hadir ke Mahkamah Tinggi Syariah di Shah Alam, waran tangkap terhadap usahawan kosmetik itu dikeluarkan mahkamah. Nur Sajat yang ketika itu sedang bersembunyi di Lembah Kelang mula mencari jalan untuk keluar ke negara ini. Dia kemudiannya diperkenalkan kepada seorang lelaki yang mahir dengan silok-belok di kawasan sempadan sebelum bersetuju membayar RM20,000 sehingga selamat tiba di Bangkok. Lelaki ini dipercayai mempunyai dua kerakyatan yaitu Malaysia dan Thailand. Siasatan lanjut sedang dilakukan, katanya. Mengulas lanjut dengan bantuan lelaki itu, Nur Sajat dibawa menaiki sebuah kendaraan dari Lembah Kelang ke Lebuh Raya Utara Selatan Plus sebelum dibawa di Padang Besar Perlis. Sebaik tiba di Padang Besar, Nur Sajat dimasukkan ke gerabak kereta api barang sebelum lolos ke Padang Besar Thailand bersama lelaki terbabit. Lelaki sama kemudiannya membawa Nur Sajat ke Hetiai Thailand. Nur Sajat kemudiannya diserahkan kepada seorang lelaki yang membawanya hinggalah ke Bangkok, Thailand, katanya. Ditanya bagaimana Nur Sajat dan lelaki terbabit boleh melepasi sekatan jalan raya hingga ke utara tanah air, sumber itu memaklumkan usahawan kosmetik itu lolos ke Thailand pada Mac lalu.